Ini adalah soalan kuantitatif kelima. Jadual menunjukkan tata imbangan pembayaran Malaysia bagi tahun 2010. Okey, sekarang saya nak pelajar fokus yang ini dulu, imbangan pembayaran. Untuk maklumat pelajar, imbangan pembayaran ini sebenarnya mempunyai tiga akaun yang utama. Bagi akaun yang pertama itu, dia adalah imbangan akaun semasa, Okey, diikuti dengan akaun yang kedua iaitu imbangan akaun modal dan kewangan. Okey, kemudian kita ada satu lagi akaun iaitu imbangan akaun keseluruhan. Di mana imbangan keseluruhan ini sebenarnya juga merupakan imbangan pembayaran. Lah. Jadi pelajar kena ingat imbangan pembayaran hanya mempunyai tiga akaun yang utama sahaja iaitu akaun semasa, akaun modal dan kewangan, lagi satu adalah akaun keseluruhan. Okey, sekarang kita cuba tengok maklumat yang telah diberikan melalui jadual tersebut. Okey, kita ada butiran. Lepas tu ingat kita pakai RM juta ya. Okey, kita ada export. Okey, lepas tu FOB dan juga import CIF. Okey, apa itu FOB? Apa itu CIF? Okey, jadi anda boleh nampak ya yeah, FOB dekat sini sebenarnya adalah merujuk kepada free on board. Okey, kalau anda nak maklumat yang lebih lanjut nanti anda boleh tengoklah. Dan kan tadi kita ada jumpa CIF kan? nampak CIF versus FOB. Jadi uh, FOB dekat sini tadi sudah berita dia adalah free on board dan CIF dekat sini dia sebenarnya merujuk cost, insurance and freight. Nanti anda boleh buat bacaan tambahannya antara FOB dengan CIF itu. Okey, jadi sekarang yang kita fokuskan adalah berkaitan dengan ekspor dolar involved Dan untuk maklumat pelajar, komponen ini sebenarnya dia adalah di bawah akaun barangan. Dan akaun barangan itu juga boleh dikenali sebagai akaun perdagangan ataupun kadang kadang dikenali sebagai akaun dagangan. Okey? Dan akaun barangan ataupun perdagangan ini dia adalah terletak di bawah akaun semasa. Okey, jadi saya akan letak satu dekat sini ya. Okey, seterusnya kita ada apa? Pengangkutan, perjalanan, perkhidmatan lain serta urus niaga-urus niaga kerajaan. Untuk maklumat pelajar, keempat-empat komponen ini dia adalah terletak di bawah akaun perkhidmatan. Okey dan ingat akaun perkhidmatan hanya ada empat item ini saja dan akaun perkhidmatan ini juga berada di bawah akaun semasa. Jadi saya letak satu dekat sini. Okey, seterusnya kita ada pendapatan. Okey, untuk maklumat pelajar, pendapatan ini sebenarnya dia adalah merujuk kepada akaun pendapatan prima. Okey kita sebenarnya ada akaun pendapatan primer dan lagi satu akaun pendapatan sekunder dan akaun pendapatan primer ini pun sama dia akan terletak di bawah akaun semasa. Okey sekarang kita cuba tengok berkaitan dengan akaun pendapatan primer ini bagi akaun pendapatan primer sebenarnya dia pecah kepada dua. Apakah dua itu? Okey dia sebenarnya adalah terdiri daripada pampasan pekerja Selain daripada pampasan pekerja kita ada satu item lagi yang adalah pendapatan pelaburan. Okey, I itu pelaburannya. Jadi ingat, akaun pendapatan prima kita ada dua iaitu pampasan pekerja dan juga pendapatan pelaburan. Okey, kita sambung yang seterusnya. Pindahan semasa. Untuk maklumat pelajar, pindahan semasa ini dia adalah merujuk akaun pendapatan sekunder. Akaun pendapatan sekunder ini juga sama, dia terletak di bawah akaun semasa. Jadi saya letak satu dekat sini. Okey, bagi akaun pindahan semasa ini pun sama, yang ada dua. Kita sebenarnya ada pindahan apa? Kita ada pindahan nak swasta dan kita juga ada pindahan kerajaan. Okey, itu adalah berkaitan dengan pindahan semasa yang terletak di bawah akaun pendapatan sekunder. Okey, yang seterusnya kita cuba tengok. Kita ada pindahan modal. Lepas tu kita ada aset bukan kewangan dan bukan pengeluaran. Okey, yang ini okey, sebenarnya dia adalah terletak di bawah akaun modal. Maksudnya akaun modal itu ada dua komponen lah. Ada pindahan modal ada aset bukan kewangan dan bukan pengeluaran. Dan untuk maklumat pelajar, akaun modal itu ia sebenarnya adalah di bawah yang ini. Akaun modal dan kewangan. Jadi Miss akan labelkan dua dekat sini. Okey, seterusnya kita ada pelaburan langsung, pelaburan portfolio, derivatif kewangan dan lagi satu adalah pelaburan lain. Okey, keempat-empat ini yang berkaitan dengan pelaburan punya, sebenarnya dia adalah di bawah akaun kewangan. Dan untuk maklumat pelajar, akaun kewangan ini sebenarnya juga terletak di bawah sini, akaun modal dan kewangan. Jadi ada dua. Okey, kan tadi saya kata akaun modal, akaun kewangan kan? Ah, dua inilah. Okey, jadi setakat ini anda sudah tahu apa itu akaun semasa, apa itu akaun modal dan kewangan. Dan sekarang, kalau saya nak dapatkan akaun imbangan keseluruhan ini, saya akan guna akaun semasa, tambah akaun modal dan kewangan, tambah lagi satu, iaitu kesilapan dan ketinggalan. Ah, ha, Barulah kita dapat imbangan keseluruhan. Dan sekali lagi saya ingatkan, imbangan keseluruhan ini sebenarnya dia sama dengan imbangan pembayaran. Jadi uh, selepas anda boleh memahami jadual tersebut, kita akan sambung dengan soalan. Cuba tengok soalan apa yang dikemukakan. Soalan A. Apakah maksud butiran pendapatan dalam imbangan pembayaran? Jadi anda nampak ya pendapatan dekat sini Ya, yang ini kan? Ha, inilah yang ditanya oleh soalan. Okey, dan tadi Miss pun sudah jelaskan akaun pendapatan ini sebenarnya dia adalah di bawah akaun pendapatan prima di mana dia adalah terdiri daripada pampasan pekerja dan juga pendapatan pelaburan. Okey, cuba tengok soalan dia tanya apa. Dia tanya apa maksud, nanti kita kena bagi definisi. Mengapa pendapatan ini bernilai negatif? Tengok semula. Ya, yeah, memang mencatat nilainya negatif. Okey, jadi nak jawab soalan ini, sebenarnya saya nak beritahu segala maklumat yang ditujukan di bawah imbangan pembayaran ini, contoh yang berkaitan dengan pendapatan ini, dia yeah, sebenarnya ada kaitan dengan uh, pendapatan yang berkenaan dengan pembayaran bagi faktor pengeluaran. Kan kita kata faktor pengeluaran kita ada tanah, buruh, modal dan usaha wangan Okey, jadi dekat sini dia adalah rujuk kepada burulah Kan kita ada pampasan pekerja kan Jadi dia sebenarnya adalah nilai yang bersih Yang bersih itu sebenarnya menunjukkan beza antara penerimaan dengan pembayaran dia Okey, jadi itu adalah nilai bersih Okey, bagi uh, faktor pengeluaran lah yang luar negara punya dan nanti anda kena tunjukkan sikit di mana dia adalah terdiri daripada pampasan pekerja dan juga pendapatan pelaporan. Okey jadi sekarang Miss akan tunjukkan jawapan untuk soalan A ini ya. Kita tanya apa maksud dia dan kenapa dia peringa negatif. Okey soalan A. Pendapatan adalah okey anda catat dia sebenarnya adalah nilai bersih. Okey bagi pembayaran Kan tadi Miss ada sebut Perkenaan dengan faktor pengeluaran yan. Okay, faktor pengeluaran Luar negeri ataupun luar negara Yang berkaitan Dengan uh, dulu yang kita belajar Apa itu PFBLN yan. uh, Konsep yang lebih kurang sama punya. Okay, tetapi kena spesifik Dia adalah terdiri daripada Apa Kan tadi saya kata yang pertama itu Adalah perkenaan dengan Pampasan pekerja dan lagi satu adalah berkaitan dengan pendapatan pelaburan. Okey, jadi kata kunci dia dekat sini, okey, nilai bersih ya. Okey, nilai bersih itu merujuk apa? Pembayaran faktor luar negeri. Okey, dan lagi satu, dia terdiri daripada pampasan pekerja dan pendapatan pelaburan. Okey, uh, cuma Miss nak tekankan sikit. Kadang-kadang dia tak guna pendapatan pelaburan tau. Dia akan guna keuntungan pelaburan. Okey, dan sebenarnya dia adalah sama punya. Jadi itu adalah soalan A lah yang berkaitan dengan maksud dia. Okey, ini sudah settle ya. Kita sambung soalan B yang berkaitan dengan penghitungan iaitu anda kena tunjuk pengiraan. Yang pertama itu dia nak account semasa. Okey, cara nak jawab soalan yang sedemikian. Okey, anda kena tunjuk B. Okey, tulis dulu putiran. Okey, lepas itu ada RM juta. Oh, lagi satu perkara yang Miss nak tekankan. Dan soalan ini, dia minta anda hitung Akaun kan? Jadi anda Sebagai pelajar perakaunan Anda pun tahu, kalau nak sediakan Akaun itu, kita akan Sediakan jawapan kita dalam bentuk Pernyata, maksudnya Secara menegak okay? Dan jangan buat secara yang Mentata pun ialah, okay? yang rupanya Sedemikian kita tak nak, sebab ini adalah Fokus berkaitan dengan imbangan Ataupun kita kata perakaunan punya Jadi sila jawab Dalam bentuk pernyata Bermaksud akaun semasa yang kita tunjukkan dekat sini, kita ada putiran, ada RM juta. Dalam situ, ya, yeah, kita ada imbangan akaun semasa. Dan jawapan anda kena sediakan dalam bentuk penyata secara menegak punya. Okey, kita cuba tengok. Kan tadi masa Miss bincang pasal akaun semasa, Okey, kita sudah kata akaun semasa ada apa? Akaun barangan dan perangan Lepas tu ada akaun perkhidmatan. Akaun pendapatan prima tapi dia ada satu kita terus masukkan yang ini. Dan juga lagi pendapatan sekunder iaitu pindahan semasa. Kita akan terus masukkan data dekat sini. Which means dekat sini cara yang kita kena tunjukkan. Okay. Yang pertama itu kan ada akaun barangan kan. Jadi Miss akan tulis akaun barangan. Kan kita ada export. Okay dan kita juga ada import kan? Okey, bermaksud nanti dekat sini anda boleh sediakan dua lajua, dua kolom. Okey, kita buat pelarasan ataupun pengiraan dekat sini. Nanti akaun barangan punya amount kita catat di sebelah sini. Okey, tak apa kita cuba tapaikan maklumat dia dulu. Okey, sekarang akaun semasa kita yang pertama itu kita ada akaun barangan ataupun perdagangan. Jadi sekarang Miss Pu telah tunjukkan di bawah akaun barangan kita ada export dengan import. Okey, boleh tak beritahu saya akaun barangan saya mencatat berapa nilai dia? Uh, 1145360. Okey, untuk maklumat pelajar, uh, bagi akaun barangan ini walaupun saya kata dia ada export dengan import, tetapi kita bukan guna export tanpa import ya. Anda kena guna export tolak import. Okey kan anda pernah belajar dalam bab dua dengan bab tiga kan kan kita kata oh, contoh kita kata guna apa kalau nak dapat export bersih, kan kita guna export tolak import kan jadi konsep dia sebenarnya sama je bermaksud sekarang anda kena guna nilai ekspor ini tolak kan ini penyata, kan, jadi kita boleh buat kurungan dekat sini jadi sekali lagi ekspor tolak import berapa jawapannya anda dapat ya 134726 satu, tiga, empat. Lepas tu? Tujuh, dua, enam. Okey, tujuh, dua, enam. Ya, amount ini merujukkan amount bagi akaun barangan ataupun perdagangan. Okey, jadi inilah dia. Okey, selain daripada akaun perdagangan, tadi ni sudah beritahu kita juga ada perkhidmatan. Okey, jadi sila jumlahkan komponen-komponen dia dekat sini dan beritahu saya akaun perkhidmatan tu sama dengan berapa? 1698. Okey, 1698. Okey, yes ini adalah amount bagi akaun perkhidmatan. Okey, seterusnya pendapatan prima, dia hanya satu sahaja. Nanti kita akan terus masukkan nilai ini. Ingat dia ada tanda negatif ah. Eh? Okey, kemudian pendapatan sekunder pun sama, dia hanya ada satu sahaja. Bermaksud nanti kita terus masukkan yang ini. Jadi untuk cari akaun semasa ini, saya akan masukkan tata yang berwarna hijau ini juga. Okey, yang ini menunjukkan nilai yang besar untuk setiap akaun lah. Okey, jadi seperti yang misal beritahu tadi, cara tunjuk dia. Okey, kan ada akaun barangan kan? Okey, kita guna export tolak import. Jadi export anda, okey, anda tulis enam empat kosong kosong empat tiga kemudian tolak dengan import dan ingat ini adalah secara penyata bermaksud yang tolak itu anda boleh guna tanda uh, buat kurungan yang ini okey dan jawapan anda akan akaun barangan tadi kita sudah kira dapat 134726 juta kan okey jadi cara nak tulis dia anda boleh tulis di bawah sini ataupun kalau tak nak anda boleh tulis dekat atas di mana dia sama dengan row ini. Okey, 1 3 4 7 2 6 sebab ini adalah akaun barangan. Okey, lepas itu juga sama, kita sambung kita juga ada akaun perkhidmatan Okey anda pun catatlah apakah komponen yang wujud masuk dalam sikit tulislah keempat-empat item itu Tunjukkan pengiraan dekat sini dan akaun perkhidmatan itu berapa Okey kemudian diikuti dengan pendapatan itu kita saling balik sahaja Okey dan juga pindahan semasa Okey misalkan cuba masukkan angka dia dulu ya 88079 Madam Okay, good. Tetapi antara lupa sebut I am juta ya. Antara sepatutnya sebut I am juta juga, okay? Okay, jadi itu adalah amount bagi akaun semasa. Okay, nak ingat ini adalah cara menjawab dia. Okay, kita sambung. Ah, tadi B satu Roman ya. Okay, sekarang B dua Roman. Dia nak akaun modal dan kewangan. Okay, ini satu Roman punya. Jadi sekarang kita sambung dua Roman juga sama anda kena tulis kira dulu diikuti dengan RM juta okey biasakan diri ya okey lepas tu dia nak kita cari apa okey akaun modal dan kewangan okey dia sudah jelas okey kita ada akaun modal okey dan lagi satu kita ada akaun kewangan Okey, juga sama nanti anda buat pengiraan, tambahkan satu laju lagi untuk kita buat pelarasan punya. Okey, jadi sekarang cuba tengok akaun modal tu. Ya, yeah. kan tadi Miss kata akaun modal kita ada pindahan modal, ada aset bukan kewangan dan bukan pengeluaran. Okey, sila beritahu saya akaun modal anda sama dengan berapa? Negatif -165. Okey, good. Okey, yang warna merah ini okey adalah akaun modalnya di mana dia catat negatif ya 165. Okey, kemudian bagi akaun kewangan dia terdiri daripada empat komponen ini. Pelaburan langsung, portfolio equity kewangan dan juga pelaburan lain. Cuba hitung. Okey, bagi tahu saya amount bagi akaun kewangan itu sama dengan berapa? Negatif -19828. 19928. Okey. Yes, itu adalah amal bagi akaun kewangan. Jadi cara nak jawab dia ya? juga sama ah. Ha? Okey, ah ha, anda senaraikanlah di bawah akaun modal ini kan tadi sudah berita dia ada pindahan modal. Ah ha, anda tulislah. Okey, dan ada apa lagi? Aset bukan kewangan, ah ha, dan bukan pengeluaran. Berapa dia kat sini? buat pelarasan. Ingat tanda negatif ya. 85 kita buat kurungan. Yang ini 80 buat kurungan. Okey dah selesai kan. Kan tadi negatif 165 kan. Anda boleh buat bawah sini ataupun atas sini pun boleh. Akaun kewangan pun sama. Catatkan empat komponen itu. Dan akaun kewangan yang kita dapat tadi. Nilai dia sama dengan negatif. Okey. Sekarang, sila beritahu saya amount bagi akaun modal dan kewangan. Dia adalah catat berapa? Um, RM negatif 19,993 juta. Yes, good. Itulah jawapan dia. Okey, jadi itu adalah apa cara kita nak tunjukkan akaun modal dan kewangan. Okey, kita sambung. Okey, dua ini sudah beres ya kita sambung dengan imbangan akaun keseluruhan. Okey, sediakan format dia dulu ya. Okey, yang ketiga itu, okey, ini adalah putiran. Okey, juga sama kita ada RM juta. Dan sekarang yang nak kita cari itu adalah akaun imbangan keseluruhan. Okey, kita tengok semula apa yang Miss telah bincangkan dengan anda tadi tu. Kan tadi saya kata imbangan keseluruhan ini dia terdiri daripada akaun semasa, lepas tu akaun modal dan kewangan dan lagi satu adalah yang ini, kesilapan dan ketinggalan. Bermaksud nanti nak tunjuk imbangan keseluruhan ini, pastikan ada tiga item ini sahaja. Okey, jadi sekarang Miss Buat akan masukkan. Okey, yang pertama itu kan akaun semasa kan. Okey, untuk maklumat pelajar, akaun semasa ini anda sebenarnya telah hitung dekat soalan B1 Roman tadi. Okey, dan inilah jawapannya. Bermaksud anda terus pindahkan maklumat ini ke soalan B3 Roman saja. Tak perlu sekali lagi tunjuk yang ini dah. Okey, sebab tadi kita sudah tunjukkan. Okay. Selain daripada akaun semasa, kan kita ada akaun modal dan kewangan. Okay, juga sama, tadi kita sudah tunjuk pengiraan dekat sini. Jadi sekarang terus pindahkan maklumat dia. Okay, dan lagi satu item yang terakhir itu kesilapan Okey, dan ketinggalan. Okey, jadi kita pun masukkan tanda negatif ya. Okey, jadi buat kurungan. Okey, cuba kira kan akaun imbangan keseluruhan anda dapat berapa? Negatif 2627. Yes, itulah jawapan kita bagi akaun imbangan keseluruhan. Okey, sekarang kita cuba tengok soalan yang seterusnya. Soalan dia, apakah kedudukan akaun imbangan keseluruhan? Bermaksud kedudukan itu, dia tanya, sama ada dia catat lebihan okey, ataupun dia catat kurangan. Dan kurangan ini ada satu nama lagi iaitu defisit. Okey, jadi sekarang kita cuba tengok jawapan kita ya. Ha, yang ini. Sila beritahu saya imbangan pembayaran kita ataupun imbangan keseluruhan kita mencatat lebihan ke kurangan. Dia mencatat kekurangan. Kurangan. Kenapa anda kata kurangan? Uh, sebab imbangan keseluruhan dia bernilai negatif. Yes, good. Okay, disebabkan imbangan keseluruhan dia bernilai negatif. Jadi, yang ini adalah imbangan Okey, uh, imbangan yang berkaitan dengan kurangan ataupun defisit. Jadi cara jawab anda dia tanya apakah kedudukan akaun imbangan keseluruhan kan? Anda terus beritahu bahawa berlakunya defisit ataupun berlakunya kurangan dalam imbangan pembayaran. Lepas itu bagi dah alasan. Kerana yang mencatat negatif. Okey, ia adalah penilaian negatif pun boleh. Okay, jadi itu adalah cara jawab untuk soalan C lah. Okay, jangan hanya bagi tahu kedudukan saja, bagi tahu alasan. Okay, sebab dia mencatat nilai negatif. Okay, maka selesailah perbincangan kita bagi soalan kuantitatif 5.